Disebabkan masyarakat kita telah ramai celik tentang ilmu emas, maka Pabligo akan menyasarkan sekitar 100 buah mesin gold ATM di seluruh Malaysia. Mana tuan-puan boleh keluarkan emas seperti dinar emas ataupun gold bar dongkong begini di mesin Pabligo ATM. Sekarang Pabligo ada mengeluarkan sekitar 50 buah mesin. Lagi 50 buah mesin akan selesai disediakan pada tahun ini. Tak boleh berlanjut pasti pada emas. Saya dah pinkan video di bahagian atas cara nak bermula menabung emas dan akan memberi manfaat kepada kita 30 juta orang rakyat Malaysia. Jadi tuan-puan ambillah pendekatan yang Pabligo perkenalkan akaun emas GAP Pabligo. Tuan-puan boleh menabung 1 gram, 1 gram, 1 gram. Cukup gram emas tuan-puan nak, boleh keluarkan emas di mana-mana mesin gold ATM yang berdekatan. Sangat mudah. Sekarang tuan-puan tak perlu lagi terjebak dengan scam yang bertopengkan emas. Ilmu emas sangat mudah tuan-puan. Tuan-puan beli emas, dapat emas. Dan kalau tuan-puan ada bajet yang besar seperti 100 gram dan ke atas, maka Pabligo sarankan tuan-puan kena dapatkan bimbingan dealer Pabligo yang sah untuk tuan-puan dapatkan emas di cawangan Pabligo berdekatan.